TV KPM. Ada dua bola dekat tangan Mira sekarang. Mira nak cuba baling sekejap yang putih ni. Uish, cepatnya, lajunya. Kalau yang ni pula? Ini perlahan. Kenapa satu cepat, satu perlahan ni? Macam mana ni? Hai Mira, buat apa tu? Hai cikgu. Cikgu sini sikit cikgu. Okay. Saya tengah cuba menguji bola ni cikgu. Yeah. Saya dapati bola yang warna putih ni bergerak ataupun jatuh dengan kadar yang sangat laju. Dan yang kuning ni pula perlahan. Kenapa ya cikgu? Oh, kalau macam tu, kalau Mira nak tahu yang tu yang kita nak belajar hari ni, gerakan jatuh bebas, Mira kena tunggu dulu. Wah, ini yang kita nak belajar ni cikgu. Kita nak kena pasti kenapa ya? Ya, betul. Okey, jadi kalau anda di rumah nak tahu kenapa bola satu jatuh dengan cepat dan lagi satu dengan lambat, kita kenali terlebih dahulu guru kita untuk hari ini. Jadi ayo kita saksikan profil guru. Salam sejahtera semua. Apa khabar? Seperti biasa, anda sedang menonton Mahir di Didik TV KPM. Saya Syamira Nazir dan sebentar tadi Mira ada uji bola. Satu jatuh dengan cepat, satu jatuh dengan lambat. Kerana hari ini kita nak belajar subjek yang sangat menarik iaitu kemahiran saintifik fizik di mana topiknya ialah gerakan jatuh bebas khas untuk murid-murid menengah atas. Bersama dengan Mira, Cikgu Nur Hafizah. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam. Hai, apa khabar, Mira? Cikgu? Sihat. Mira, boleh saya panggil saya Cikgu Nora? Oh, Cikgu Nora. Baik. Lebih mesra disapa dengan Cikgu Nora. Ya. Okey, Cikgu. Cikgu datang jauh dari Kedah, ya? Ya, Cik. Okey. Mungkin Cikgu boleh bercerita sikit tadi tu dengan bola tadi yang satu jatuh perlahan, satu jatuh dengan cepat. Kenapa, Cikgu? Okey. Mira, tadi yang sebenarnya masa Mira buat tadi, sebenarnya yang apa kita nak belajar hari ini iaitu gerakan jatuh bebas. Kenapa bola Mira lambung tadi berbeza masa jatuhan kerana ada rintangan udara. Okey, jadi kalau kata kita tengok kad yang Mira tengah pegang dengan cikgu tengah pegang sekarang ni, okey, Mira nampak tak? Dia jatuhan sama. Mira boleh observe tengok. Cuba Mira tengok gambar pada kad Mira. Okey. Apa Mira boleh nampak tu? Dia jatuh dalam selari, cikgu. Sama. Sama. Objek apa yang Mira ada? Objek yang digambar ke? Ya. Yang digambar ni saya ada buah apple, lagi satu bulu pelepah. Nampak tak dia jatuh sama? So sebenarnya yang itulah yang kita nak belajar hari ini, iaitu kita nak mencari nilai pecutan graviti bagi objek yang berbeza jisim tapi bila dalam keadaan jatuh bebas, dia akan jatuh serentak, Mira. Jadi yang kes Mira lambung tadi tu, yang lambat tu sebab ada rintangan udara dan geseran. Wah, itu sebab dia. Rupanya udara, geseran udara ni pun mainkan peranan juga, cikgu. Betul. Ya. Okey, cikgu. Kita dah faham dah tentang konsep ni, tapi macam biasa cikgu, sebab kita masih lagi dalam SOP yang telah ditetapkan. Kita masih lagi belum menang. Jadi saya persilakan cikgu untuk sanitasi tangan terlebih dahulu. Okey, boleh. Silakan cikgu. So kita letak dulu kat sini. Boleh. Okey. Okey, kemudian saya pula. Okey. Macam semua sedia maklumlah, negara kita semakin hari mencatat kes semakin tinggi kan, cikgu? Ya, betul. Agak sangat risau. Okey. Cikgu, tadi cikgu dah berceritakan tentang bulu pelepah dan juga bola logam. Ada contoh cikgu tu, dia jatuh dengan cepat dan juga jatuh dengan lambat kerana antara faktornya ialah geseran udara. Ya, betul. Jadi hari ini kita nak tengok kalau kata sebenarnya kalau dalam keadaan tiada rintangan udara, okey, kita boleh kata bulu pelepah dengan bola logam ni walaupun berbeza jisim dia, dia boleh sampai serentak ke bawah.
Okey? Dia boleh sampai serentak kat bawah. Jadi yang tu yang kita nak tengok hari ini. So dalam kalau udara persekitaran kita ni memang kita tahu ada rintangan udara. So kalau Mira tengok tadilah, Mira buat bola tadi kan? Mira observe yang berat tu macam mana? Yang berat dia jatuh dengan lebih cepat. Okey. Yang ringan tu jatuh dengan lambat. Okey. So maksudnya rintangan udara yang berada dekat objek yang berat tu, rintangan udara dia dijatuh oleh pecutan graviti. Jadi pecutan graviti telah menarik dia dengan lebih cepat berbanding objek yang ringan, ringan tadi. Macam tu. Selalu kita ingatkan kalau yang ringan yang lagi cepat tak eh? Tak. yang berat tu jatuh cepat sebab jatuh dulu. Dia ada kata ke cikgu kalau macam contoh kan, batu kalau kita campak batu dalam air dia jatuh dengan cepat macam tu. Ya. Kalau yang betul, yang tu disebabkan oleh pecutan graviti. Jadi Mira boleh tengok juga contoh macam kita tengok buah kelapa. Buah kelapa kalau kata berada ke atas pokok yang sangat tinggi, jadi bila dia jatuh, so kalau kita boleh ukur pecutan dia tu, kadar gerakan bola buah kelapa tersebut, maka kita boleh dapat nilai pecutan gravitinya ialah sama dengan nilai pecutan graviti bumi, iaitu 9.81 meter saat negatif 2. Jadi nilai itu yang kita nak tengok hari ini, Mira. Unitnya ialah negatif M meter saat negatif 2. Maksudnya, dalam masa 1 saat, halaju objek tersebut ialah sebanyak 9.8 meter per saat. Sangat laju, Mira. Betul tu. Okey, cikgu, kita ada banyak lagi yang kita nak ceritakan ni, tapi dekat atas meja ni saya nampak ada macam-macam peralatan. Mungkin cikgu boleh bercerita sedikit apa kegunaan peralatan-peralatan ni, cikgu? Okey, so untuk peralatan yang cikgu sediakan hari ni, di belakang Mira pun ada satu peralatan betul. Juga. Dan di belakang cikgu ni pun ada satu peralatan juga. Okey, ini adalah radas-radas yang kita boleh gunakan untuk mengukur nilai pecutan graviti. Okey? Jadi kalau kata kita nak ukur sendiri-sendiri, saja-saja nak ukur, Mira rasa boleh ukur tak? Tak susah tu cikgu. Mira lambung bola tadi, saya kata, Mira berapa pecutan graviti? Berapa pecutan bola? Saya rasa boleh cikgu. Kalau saya gunakan jam randik ke, boleh tak? Mira rasa sempat tak? Tak sempat sebab dia sekejap cepat sangat cikgu. Kan? Kita lambung dan dia jatuh terus. Mira tak sempat nak nak kelip mata, dah jatuh dah. Jadi kat situ kita kena gunakan alat radas di dalam makmal untuk membantu kita dapat nilai pecutan graviti dengan tepat. Baiklah. Jadi kita ada dua lah. Dua radas. So dekat belakang Mira tu namanya photogate. Okey. Ini yang dah canggih lah. Kalau zaman saya sekolah dulu, Mira, so saya guna yang ini saja. Set jangka masa detik. Faham jangka masa detik dan juga photogate. Ya. Dan hari ini cikgu nak tunjuk kegunaan untuk kedua-duanya, cikgu? Ya, hari ini kita akan tengok kedua-duanya. Mira akan tolong saya tak? Saya akan tolong cikgu sebab saya pun nak belajar juga. Ini tak ada elektrik, cikgu. Kalau pegang tak kena. Tak ada. Jangan risau, Mira. Dan sebab kat sini pun saya nampak ada kegunaan magnet dan lain-lain. Dan ini yang kita nak belajar sama-sama. Jadi kita berhenti berehat seketika. Anda di rumah jangan ke mana-mana. Kalau kita nak kenal pasti lagi, nak tahu dengan lebih mendalam lagi bagaimanakah kaitan graviti ni yang sebenarnya ada je kat sekeliling kita ni kan, cikgu? Jadi kita berhenti berehat seketika. Kita kembali selepas ini hanya di Mahir Didik TV KPM.
Baik, kembali kita di Mahir. Sebelum kita meneruskan sesi pembelajaran kita, sedikit pesanan khidmat masyarakat yang Mira ingin sampaikan kepada anda yang sedang menonton sekarang ini. Sekali lagi, Mira ingin pesan dan juga ingatkan untuk sentiasa duduk di rumah, stay at home. Jangan keluar jika tidak perlu, jika ada urusan penting sahaja baru keluar. Jangan pergi ke tempat yang sesak, tempat yang sempit seperti shopping mall. Sekarang bukan masa untuk kita berseronok, bukan juga masa untuk kita shopping dan lain-lain. Sekarang masa untuk kita sama-sama jaga diri masing-masing, lindung diri kita dan juga lindung ahli keluarga kita. Ingat, kita masih lagi belum menang. Okey, cikgu. Baik, kita teruskan sesi pembelajaran kita. Kita dah tahu dah definisi bagaimana dia punya prosesnya bagaimana. Sekarang ini cikgu nak buat eksperimen yang pertama. Ya, eksperimen betul, apa tu cikgu? Okey, so eksperimen pertama ini kita akan mencari nilai pecutan graviti menggunakan alat yang dinamakan photogate. Okey. Okey, so jadi cikgu dekat sikit ya? Boleh, silakan cikgu. Jadi dekat sini, okey, saya cikgu akan perkenalkan dulu alat radas kepada Mira. Apa dia cikgu? Cikgu nak perkenalkan dulu alat radas ni kepada Mira dengan kepada semualah. Okey. Boleh? Boleh. Okey. Jadi ready untuk belajar? Ready. Okey, bagus. Jadi dekat sini yang ada dekat dengan cikgu ini, okey, ini dinamakan photogate. Okey. So photogate-nya yang inilah. Okey, cikgu pegang dulu ya. Okay. Ambil. Okey, so photogate kita ada berapa Mira? Kita ada dua cikgu. Okey, betul. Betul. Ya, pandai. So photogate ni sebenarnya dia ada sensor dekat dalam ni Mira. Kalau Mira boleh tengok, dekat dalam ni ada sensor. Okey, so sensor tu macam Mira masuk mall. Mira pernah tak kalau kita masuk mall, kita tak payah pegang pintu, tetapi kita boleh jalan lepas tu dia terbuka secara automatik. Ya, betul tu. So itu nama sensor. So dekat sini pun sama juga Mira. Kita ada sensor di mana apabila bola tu jatuh, maka sensor akan detect bola tersebut. Okey. Jadi dekat sini untuk menjalankan eksperimen ini kita perlukan dua photogate. Okey. Jadi dekat sini Mira boleh rujuk dekat jadual juga. Okey. So Mira tengok dekat jadual tu, kolom pertama tu apa? Kolom pertama dia ialah jarak pemisahan antara dua photogate. Okey. So jarak antara dua. Maksudnya ini yang pertama, ini yang kedua. Okay. Jadi kita nak letak satu jarak. Okey, berapa jarak yang kita nak cuba dulu? Jarak pertama kita letak 30 cm, cikgu. 30 cm. Okey. So tadi awal-awal cikgu dah set photogate pertama pada 100 cm. Maksudnya macam bacaan kosong lah. Jadi Mira rasa kalau cikgu nak dapatkan jarak ni 30 cm, dekat mana cikgu nak letak? Cikgu kena letak dekat 70 cm. Macam mana Mira boleh dapat ni? Kita tolak je lah cikgu, betul ke tak? Betul. Pandai Mira. Okey. So betul. So bila 100, kita letak pada 70. So cikgu letak eh. Okey cikgu. Okey, so dekat sini cikgu letak. Okay. Betul eh? 70, 100. Betul. So maksudnya sekarang jarak dia, jarak pemisahan antara dua photogate adalah 30 cm. Betul. Okey, so tu baru pasang dekat photogate. Okey, so sekarang ada wire banyak lagi ni Mira. Mira rasa kenapa? Saya rasa wire-wire ni cikgu sebab kita kena on kot belakang ni. Ya, betul. So okay. Boleh tak Mira onkan untuk cikgu? Okey, saya on eh. Kalau on kita just tekan je dekat belakang ni kan cikgu? Ya, kita tekan on. Okey, dah menyala dah tu. Wow. Okey, so alat yang Mira tekan itu namanya pemasa elektronik. Pemasa elektronik. Ya, betul. Pemasa elektronik ni berbeza dengan jam kita pakai. Kalau jam kita pakai, biasanya kalau yang analog, dia macam mana? Ada jarum kan? Betul. So yang ini elektronik, dia ada masa dalam bentuk digital. So dia lebih jitulah bacaan dia. Okey, so seterusnya cuba Mira tengok dekat alat tersebut. Apa yang Mira boleh nampak? Saya nampak dekat sini ada banyak sangat unit-unit cikgu. Ya. Ada unit. Yang menyala sekarang tu apa? Yang menyala sekarang dekat unit MS. MS. So MS itu maksudnya millisecond. Millisecond. So dalam bacaan mili. So kecil ke besar tu bacaan tu? Kecil. Ya, kecil. Jadi tak boleh kan kita trace pakai jam biasa. Jadi dekat situ lagi apa lagi yang menyala? Yang menyala di sini ada nombornya. Okey. Okey, lepas tu ada T1 cikgu. Ya, T1. Jadi itu T1 kita nak buat eksperimen lain. Sebab hari ini kita nak buat eksperimen gerakan jatuh bebas bagi mencari nilai pecutan graviti bumi. Maka Mira tengok ada tak untuk cari nilai pecutan graviti bumi.
Nilai persyaratan G-acceleration. G-acceleration. Ah, dekat mana saya cari? Oh, ada cikgu? Ada. Okey, betul. Jadi kita kena nyalakan butang itu dahulu. Barulah kita boleh buat eksperimen ini. So Mira boleh tekan pada mode dekat depan tu. Saya tekan pada mode. Okey. Cuba Mira tekan. Sampai di sini cikgu eh? Ya, betul. Okey. Okey. So sekarang ni kita nampak dekat kita punya photo gate. Okey, ada ada pemasa tu, ada 1000, 2000. Okey. Kenapa kosong? Kosong mungkin sebab kita tak mula lagi ke cikgu. Kita tak mula lagi eksperimen. So jadi kat sini kita nak mulakan eksperimen kita. Kita akan ambil bola. Okey, dekat sini kita ada satu bola. Okey. Tak kisah guna bola apa ke cikgu? Macam mana? Tak kisah bola apa? Tak boleh lah, kita kena guna bola besi. Okey, sebab apa? Kita nak lekatkan dia. Kalau kita jatuhkan bola biasa, nanti dia tak tepat. Sebab kita nak ukuran tu yang masa ni Mira nampak ada 1000 tu kan? So sebenarnya masa tu ialah masa yang dia ambil daripada pelepas ni bila dia melepaskan bola ini melalui photogate. Okey. Okey. Cikgu demo macam ni. Boleh. Dia melalui photogate macam ni. So dia akan detect satu bacaan. Berapa masa dari sini lalu pada tengah-tengah photogate ni. Okey. Kemudian yang kedua Mira rasa apa? Yang kedua yang menyala yang nombor dua, cikgu kan? Yang ini mungkin untuk photogate yang kedua? Ya, betul. Maksudnya dia ukur masa daripada pelepas ini sampai melalui photogate kedua. Okey. So, kita nak mula. Okey. So, hari ini kita akan cuba berapa bacaan ini, Mira? Kita nak cuba 5 bacaan, cikgu. 5 bacaan. So, kita cuba. Boleh. Kan tak cukup masa, kan? Okey. Okey. So, dekat sini cuba Mira tekan dulu magnet tu. Saya tekan magnet. Okay, kita nak onkan magnet, kita cikgu. Kita off dulu sebab cikgu nak tunjuk. Okey. Okey. So, bila dia off, Mira tengok cikgu nak lekat tak lekat. Okey, dia tak melekat dekat sini. Sebab dekat sini ada magnet. Okay. So Mira kena tekan magnet on. Magnet on. Okey, so bila magnet on, Mira nampak tak? Oh, senang je terus melekat. Terus melekat. So kita tak payah letak selotip ke apa ke, dia automatik melekat sebab ada magnet. Magnet dengan besi akan tertarik. Okey. Okay. Jadi dekat sini kita nak cubalah. So kita dah set berapa bacaan pertama kita? 30 cm. 30 cm. Okey, betul. Jadi untuk memulakan, so Mira kena bantu cikgu. Mira kena bantu cikgu dengan melepaskan bola besi ini dengan magnet off lagi sekali. Oh, kita off balik semula dia. Ya, betul. Okey, saya tekan cikgu. Okay. Ya, betul. Wow. Ya, nampak tak? Sekarang ni bola tu dah masuk terus ke dalam bakul dia. Okey. Kita buat lagi sekali boleh cikgu? Seronok pula saya. Lagi sekali boleh? Boleh, boleh. Tapi kita kena ambil bola ni dulu Mila. Okey, boleh. Boleh cikgu. Saya. Okey. Saya ambillah boleh, untuk cikgu. Boleh ya? Terima kasih cikgu. Seronok ya. Tengok dia jatuh tu. So, okey. Kita ada dua bola. Okay. Buat apa? Mula-mula kena off dulu. Okey. Itu dah on tu nyala dah. Okey, ni on. Kita on dia. Okay, kita lekat. Okey, lepas tu kita nak jatuhkan dia, kita kena off eh? Tekan off tu untuk melepaskan dia. Okey, saya tekan off sekarang. Satu, dua, tiga. Ya, masuk. Apa jadi pada pemasa? Masa kita dah dapat bacaan masa dah, cikgu. Ya, betul. Tapi jadi, macam mana nak baca, cikgu? Boleh tak Mira baca? Cikgu ke sini untuk tulis dekat jadual. Boleh. Boleh. Okey. So, dekat sini pada 30 cm, Mira baca yang satu dulu. Yang satu? Satu, dia tulis? 188. 188. Perpuluhan 22. Perpuluhan 22. Okey. So, kita cuba pula yang T2 tu. Nombor 2? T2. Apa? Nombor 2. Nombor 311. 311. Okey. Perpuluhan? Perpuluhan 74. 74. Okey, betul. Okey. So, untuk mengira nilai pecutan graviti, so cikgu akan explain dulu kita punya formula. Macam mana Mira nak kira ni? Boleh. Boleh? Boleh cikgu. Okey, so cikgu akan tunjuk pada kad ini, easel ni. Okey. Jadi dekat sini Mira tengok. Okey, macam mana sebenarnya kita nak kira? So dari persamaan gerakan linear, sesaran yang dilalui oleh objek tersebut, pada asalnya kita menggunakan formula S sama dengan UT tambah 1/2 GT kuasa 2. Okey, ini yang kita belajar di dalam bilik darjah lah. Okey.
Tetapi apabila bola keluli melalui photogate pertama, okey, tadi kita buat sesaran tegak itu adalah S1. Okey, sesaran ini tadi lah, dari sini sampai sini S1. S1. Okey. Jadi masa yang diambil T1 yang Mira baca dekat cikgu tadi ni. Dekat sini. Okey. So kemudian kita ada apabila bola tu melalui photogate kedua, Mira akan dapati sesaran dia sekarang. Sesaran dia dah lain. S2. Ha, sebab photogate kedua, kita letak S2. Jadi masa yang diambil pun T2. Betul tu. Okey. So jadi dekat sini, kita akan masukkan dalam formula di mana halaju awal tadi bola. Ada halaju tak masa kita lekat tadi kat atas? Tadi dekat atas, tadi kosong cikgu. Kosong, ya. Sebab itulah kat sini U sama dengan kosong. Jadi kita nak cari H dia, kita tolak. S2 tolak S1. Okey. Jadi kita masukkan dalam formula ni. Okey, yang ini kita susun-susun, cikgu dah tunjuk dah susunan dia. Maka dekat sini kita dapat formula terakhir G sama dengan 2H per T2 kuasa 2 tolak T1 kuasa 2. 2. Okey, dan untuk kita buat pengiraan cikgu, kita memang kena gunakan kalkulator. Ya. Betul kan cikgu? Betul. Ini kalau kita guna MIDA ni betul-betul genius matematik. Tapi tak apa, saya kirakan untuk cikgu dulu boleh? Boleh. Okey, sementara tu jadi kita dah dapat T2 kita ialah G2H T2 kuasa 2 tolak T1 kuasa 2. Okey, G dia berapa cikgu? G tak bolehlah. Nak cari G baru kita nak cari, Mira. Kita nak cari. 2, H-nya ialah 30. Okey. Okey. Bahagi dengan T kuasa 2 kita ialah 311.74. Kuasa 2 tolak T yang pertama ialah 188.22. Kuasa 2. Ha, ini 2 darab 30 ni senang saya dapat cikgu, 60. Yang kuasa 2 ni yang jenuh sikit nak mengira. Okey. Cikgu saya kira. Okay. Tapi kan cikgu, yang paling penting sekali kalau dalam peperiksaan, yang paling penting sekali murid-murid memang kena ingat formula dia, betul kan cikgu? Ya, betul. Jadi dekat sini sebenarnya Mira, kalau dalam peperiksaan, formula akan diberi kepada murid. Okey. So tak risau sangatlah, ada formula yang akan di yang murid kena hafal, tetapi tak semua. Jadi dekat sini formula yang macam hari ini ni susah kan? Kalau Mira boleh hafal tak? Itulah sebab formula dia agak panjang cikgu. Jadi jangan risau, formula ni biasanya diberi dalam peperiksaan. Okey, so kat sini kita nak masukkan nilai. So cikgu akan bantu betulkan semula cara pengiraan Mira tadi. Okey, so kat sini tadi Mira perasan tak kita ada 30 cm? Betul. Okey, so dia 2H. H tu 30 cm lah. Betul. Tapi untuk pengiraan Mira kena ingat dalam fizik kita kena gunakan unit SI. Di mana sentimeter harus ditukar kepada meter. Oh, macam tu. So berapa Mira? Okey, tukar kepada meter. 2 darab 30. 0.3 meter. Betul. Sebab 30 bahagi 100. Okey. Betul. Jadi kat sini kita nak masukkan T2. Yang ini. So Mira perasan tadi Mira sebut apa unit tadi? Saya sebut MS. Mili saat. Mili saat. Okay, so jangan mili sebut saat. Meter saat. Okey, so kita masuk dekat sini. Okey, baik. Okey cikgu, sambil-sambil tu cikgu tak apa. Kita guna kalkulator lah cikgu, senang sikit. Betul, kan? Lebih accurate. Jadi kita berhenti berhenti ketika cikgu. Okay, anda di rumah jangan ke mana-mana, kita kembali selepas ini hanya di Mahir Didik TV KPM. Baik, kembali kita di Mahir Didik TV KPM. Okey cikgu, kita dah masukkan semua data-data yang kita peroleh tadi dalam kita punya formula. Jadi macam mana cara pengiraan tu cikgu?
Okey, so dekat sini cikgu akan explain dekat Mira. Okey, macam macam mana nak kira dengan betul? Betul yang tadi kita dah masukkan nilai, semua kena tukar dalam unit SI dulu. Okay. Di mana 30 cm kita tukar kepada 0.3 meter dan 188.22 ni kita tukar millisecond tu kepada darab 10-3. Barulah dia jadi dalam unit SI. So okay. T1 kita masukkan pada T1 lah dekat sini. Okey. Kerana yang T2 ni cikgu masukkan dekat depan ni. Jadi bila kita tekan dengan kalkulator Mira, so cikgu tikan kirakan ya. So nilai G ni kita boleh dapat dekat sini Mira, 9.72 ms-2. Okey. Okey. So Mira tengok. Tadi ingat tak awal-awal tadi cikgu ada bagi tahu nilai pecutan graviti sepatutnya kita dapat 9.81. Jadi dekat sini mungkin kita ada sedikit ralat tadi masa jatuhan tu. Okey, jadi sebenarnya cikgu nak tunjuk kat sini yang cikgu dah buat siap-siap dah. Okey. Bacaan. Okey, yang ni yang kita buat awal tadi Mira. Okey. So, cuba Mira perhatikan berapa nilai pecutan gravitinya. Yang pertama cikgu, 9.84. Okey, yang seterusnya pun lebih kurang sama juga. Sama. Betul. Ya, betul. So, ini menunjukkan pecutan graviti bumi okey ialah 9.81 secara puratanya. Okey, jadi dekat sini dengan menggunakan alat photogate kita dapat mengira nilai pecutan graviti dengan lebih tepat berbanding dengan yang eksperimen kedua di belakang Mira tersebut. Oh, yang kita nak buat nanti ni cikgu ya, kan? Ya, betul. Okey, saya tanya cikgu, jadi kalau dapat jawapan yang berbeza, macam contoh jawapan saya tadi kan, 9.72 tu, maksudnya adakah ia salah ke eksperimen tu tak jadi ke macam mana? Bukan tak jadi, mungkin kita ada ralat tadi masa kita mengambil bacaan tadi, mungkin jatuhan bola tu dia tak melalui betul-betul tengah sensor. So kalau sekiranya Mira buat jatuh betul melalui sensor, so kita akan dapat bacaan macam ni. Dan itu bacaan yang tepatnya yang sebenarnya yang dicari. Okey, sekurang-kurangnya 9.81 ke atas kan cikgu? Betul. Okey, baik. Itu kalau kita guna yang dah digital dah ni, yang moden dah ni kan. Sekarang ni kita nak cuba yang manual punya cikgu eh. Okey, ya, yang kedua. Okay. So boleh tak cikgu nak ke sana? Boleh cikgu, silakan. Okey, so cikgu akan ke sini. Okey. Okey. So jadi cikgu dah ke sini. So kita, cikgu nak perkenal dululah. Okey, alat yang kita nak guna untuk eksperimen yang kedua ini juga untuk mencari nilai pecutan graviti tetapi dengan menggunakan alatan yang lama sedikitlah yang dekat makmal ni. Zaman cikgu sekolah lagi pakai ni. Jadi ini dinamakan jangka masa detik. Okey. Okay. Yang ini jangka masa detik. Jangka masa detik cikgu eh? Ya, betul. Jadi dekat sini kita akan sambungkan Mira jangka masa detik dengan bekalan kuasa. Okey, dia macam sumber kuasa lah kalau kita nak hidupkan. Kalau tadi tak apalah dia elektronik nampak on nampak. So kalau yang ni kita kena guna pita detik. Pita detik cikgu. Ya betul. Jadi Mira boleh bantu cikgu? Boleh cikgu. Okey. So cikgu dah dekat mana? Sebab Mira nak kena masukkan dekat sini. Oh, kalau saya masukkan dari sebelah sini tak boleh cikgu kan? Boleh. Misal Mira masukkan kertas tu daripada bawah ni keluar daripada ke atas ni. Okey, saya kertas ni. Cuba. Saya cuba. Saya masukkan macam ni. Okey, naik ke atas. Okey. Eh, jatuh pula dia. Dari sekali. Saya cuba Mira masukkan. Okey, Mira masukkan di bawah kertas karbon tu Mira. Betul tak cikgu? Ke salah? Betul. Tetapi kertas karbon tu Mira kena duduk bawah kertas tu. Macam ni ke cikgu? Betul. Okey. Okey. Macam ni. Keluar dia ke atas tu. Wah, betul-betul rumit ni. Patutlah kita ambil yang digital punya cikgu. Ya, betul. Nak pasang pun satu. Nak pasang pun dah habis kadar eksperimennya. Dua masa kat sekolah habis dengan pasang je. Tak ada nak baca. Okey, dah boleh dah cikgu. Okey, so Mira tarik semua sampai habis. Sampai habis. Okey. Macam ni cikgu? So Mira letakkan ke belakang tak apa. Kertas tu. Okey, boleh. Betul. Macam ni boleh cikgu? Okey. Ni saya lepas eh. Okey. So, kat sini kita akan mula. Okey. Tapi cikgu nak kena on dululah. Boleh. Ataupun Mira nak on sendiri juga. Okey, tapi ini betul saya buat cikgu? Betul. Okay. Ini saya lepas. Jadi, belum lepas lagi. Jangan kena lepas. On dulu. Saya on. Yang sini. Nampak tak? Oh, saya. Okay. So, kita detik. So, lepaskan. Saya lepas. Cikgu akan tak ada. Okey. Lepaskan dengan. Okey. So, tak apa. So, off.
Okey. Okey, jadi dekat sini kita tengok tadi. Mira nak ambil balik ke? Okay. Tak ada tip Mira? Oh, okay. Nampak ni. Apa? Saya nampak dot-dot-dot lah cikgu. Ah, nampak tak dot-dot-dot tu? Jadi dia macam gerakan tersebut Mira kena macam tapak kaki kita. Dia berjalan. So Mira nampak tak awal-awal tu titik-titik tu rapat-rapat ke jauh-jauh? Awalnya dia rapat-rapat, lepas tu akhir tu dia jauh-jauh cikgu. Jadi kat sini kita juga boleh guna cara ni untuk mengukur nilai pecutan graviti. Tetapi sedikit banyak step sedikitlah yang Mira kena buat. Okey. Yang pertama, langkahnya ialah Mira kena potongkan pita itu kepada beberapa potongan. Okey. Jadi hari ini kita tak buatlah, mungkin Mira boleh cuba nanti. Okey, cikgu explain cara dia. Okey, kemudian yang kedua, bila Mira dah potong, Mira kena kira pula berapa ukuran setiap potongan tu. Oh. Okey. So potong tadi, Mira kena kira bilangan titik tu sebab kita nak potong sama. Maksudnya potong di atas titik ke cikgu? Ya, di atas titik tu. Jarak di antara satu titik ke satu titik itu kita panggil satu detik. So kalau contoh biasanya kat sekolah, kita pilihlah nak buat 5 detik atau 10 detik. Okay. Kalau yang atas-atas yang awal-awal ni dia rapat betul titik. Salah lah tu kan? Kita tak ambil lah yang tu. Jangan ambil. Okay. Sebab masa tu Mira tengah pegang lagi tadi. So Mira nampak tak yang dia dah macam konsisten dah dekat atas tu? Betul. So Mira ambil dulu 5 titik. Okey, kita nak cuba potong ke Mira? Boleh juga cikgu. Kita cuba. Saya potong dia. Okey, kita guna pembaris. Boleh kita cikgu. Kita ukur. So Mira boleh kita ambil dululah. Cikgu bagi dekat Mira lah. Boleh pembaris cikgu. Okey, so Mira ukur 5 titik ukur, yang pertama. 5 titik yang pertama. Okey. Okey. Saya potong. Saya potong yang atas lagi Mira. Atas lagi. Okey, yang boleh, macam cikgu? Dia dot-dot rapat lagi tu. Oh, dari atas. Ya. Di sini cikgu? Boleh. Yang bawah sikit. Yang tu dah hitam tu tak nampak tu. Ni eh? Ya. Saya koyakkan ke cikgu? Koyakkan. Okey, saya cuba koyakkan dia. Kita tengok macam mana hasilnya. Boleh kot? Boleh. Kalau kat kelas biasanya kita akan guna guntinglah Mira. Supaya lebih tepat kan? Supaya lebih tepat. Jadi Mira nampak titik-titik tu macam susah kan kalau nak kira 5. So kalau tu Mira kena kira 10 lah. Oh. 10 titik. Okey, kita potong 10 titik lepas tu potong satu keratan. Okay. Potong lagi satu keratan macam tu. Baik. Okey, maksudnya setiap satu titik ni akan mewakili satu jarak antara satu titik ke titik seterusnya tu maksudnya satu detik. Okey, dia dipanggil satu detik. Okey, so masa itu dipanggil masa lah Mira. Dari satu titik ke satu titik tu satu detik. So berapa masa dia? So lupa tadi nak bagi tahu Mira, jangka masa detik ni tadi kan dia bergetar tu kan ya Mira. Tengok tu. So sebenarnya dalam masa satu saat dia berdetik, bergetar selama sebanyak 50 kali. Oh, okey. Sebab tu kita nampak titik tu banyak. Jadi yang awal-awal tu kan tak nampak tu. So satu saat 50 detik. Jadi kalau satu detik tu berapa? Berapa? Kita kena bagi berapa macam mana? Macam mana pengiraan tu cikgu? So Mira kena ambil 1/50. 1/50. Jadi dekat situ 1/50 ialah 0.02 saat. Jadi Mira tengok masa dia sangat kecil. Betul. Kan? Jadi dekat sini dengan menggunakan alat jangka masa detik dan pita detik ini, yang dekat tangan Mira tu pita detik, kertas kan? Okey. Okay. So kita boleh kira secara manual melalui formula A sama dengan V tolak U per T. Okey. Okey. Jadi kat situ, cikgu rasa dekat belakang Mira ada kot contoh pengiraan yang cikgu telah buat. Boleh cikgu, saya ambil ya dekat belakang ni. Okey, dekat atas whiteboard ni. Macam mana cikgu? Yang ni yang kita telah uji tadi dengan menggunakan pemberat. Okay. Tadi kan Mira perasan tak pada awal Mira nak jatuhkan kertas pita detik tadi, apa ada dekat hujung kertas tu? Dekat hujung kertas tadi ada bola logam cikgu. So bola logam tu sebenarnya mewakili jisim yang kita nak letakkan untuk jatuhlah objek tersebut. Jadi yang tadi kita guna tu 50 gram. So sekarang ni yang untuk contoh pengiraan ini, cikgu tunjuk contoh pengiraan kalau kita jatuhkan bola 200 gram. So bila Mira potong tadi yang pita detik,
Ingat tak Mira potong tadi? Mm-hmm. 10 detik. Betul. 10 detik. So Mira kena potong sampai habis kertas tu. So okay. kena potong semua. Kita tak boleh potong separuh-separuh. Mm-hmm. Okey? Jadi barulah boleh dapat bacaan. Jadi yang awal sekali Mira potong tu, kita nak cari hal laju awal. Okey. Baik, untuk kira had laju awal. Had laju awal untuk di pita detik yang pertama yang Mira potong, yang first tu, yang rapat lagi. Mm-hmm. Okey. Okay. Lepas tu untuk kita tahu sampai yang akhir terakhir, ni, cikgu? So pita detik Mira yang last sekali, 10 detik terakhir tersebut. Mm-hmm. Jadi Mira buat ukuran juga dengan menggunakan pembaris. Mm-hmm. Ukur panjang pita detik tersebut. Kemudian bahagi dengan masa. Masa tadi yang Mira kita kira tadilah, 5 mm-hmm. darab. 10 detik darab 0.02 saat. Jadi Mira boleh dapatlah bacaan V dengan U mengikut pita detik awal dan terakhir tadi. Jadi dekat sini cikgu dah tolong kira siap-siaplah. Okey, secontohnya kita dapat 2.6 untuk V tu, dengan U tu yang awal tu dia laju 0.7, maka kita dapatlah nilai pecutan 9.5. MS negatif 2. Yang paling penting jangan lupa negatif 2 tu. Ya, itu unit untuk pecutan. Betul tu. Dan ingat yang ini pun sama juga cikgu, dia bagi dalam peperiksaan. Ya, betul dia bagi. Okey, okay, baiklah. Murid kena tahu kira je. V ialah untuk bacaan awal. Akhir. Akhir. Huh? U bacaan awal. T jumlah masa dari awal sampai akhir. Jangan tertukar. Nanti macam saya tertukar dah. V ingatkan awal. Tapi rupanya akhir. Yeah. Okey, baik. Cikgu, kita berhenti berehat seketika, cikgu. Anda di rumah jangan ke mana-mana. Kita akan kembali selepas ini hanya di Mahir Didik TV KPM. Kembali kita di Mahir, kita sudah berada di segmen yang terakhir. Okey cikgu, kita dah buat kedua-dua eksperimen dah. Yeah. Menggunakan yang digital sudah, yang manual pun sudah. Yang memang ternyata yang digital lebih mudah dan juga lebih bacaannya lebih accurate lah, lebih tepat kan cikgu, yeah, kan. Okey, dan ini cikgu nak tunjuk lagi sekali kalau kita nak baca pengiraan yang lain pula ke cikgu? Boleh. Mm-hmm. Sebab tadi kita baru tunjuk satu bacaan. Jadi okay, dekat sini cikgu nak tunjuk, sebab tadi cikgu tunjuk kat sini kita nak ambil berapa bacaan? 5 kan? Mm-hmm. Tapi kita tunjuk satu je dulu tadi. Nanti mungkin Mira tertanya, macam mana cikgu nak ukur 40 pula? Jadi boleh cikgu tunjuk Mira? Boleh cikgu. Okey, so jadi kat sini tadi pada ukuran 100 hingga 70. Okay. Jadi dekat sini Mira kata ukurannya 30 cm. Mm-hmm. So kalau kita nak ukur 40 cm macam okay, mana? Kalau 40 cm kita tolak lagi sekali. Kita turunkan lagi alat ni sehingga kepada 60. Kepada 60. So mm-hmm, jadi sekarang jarak dia, jaraknya sekarang ialah 40 cm. 40 cm. Ya betul. Tapi satu lagi Mira, mm-hmm, langkah berjaga-jaga untuk eksperimen ini sebab kita nak bacaan yang tepat. Jadi Mira kena betul-betul pastikan dia 100 dengan 60 tu tepat. So mata kita kena berserenjang dengan arah bacaan. Okey, maksudnya berserenjang tu kena sejajar ke cikgu? Sejajar. Ya, sepatutnya Mira kena dekat sinilah berdiri tengok. Betul tu cikgu letak ni 100. Tapi sebab kita nak ada SOP ni, so kita tak apalah kita tengok ni memang cikgu rasa dah 100 lah. Betul. Okey, so kita cuba buat bacaan Mira. Mira boleh onkan semula. Saya tekan lagi sekali. Okey. Kepada saya pergi mode dulu. Ya. Yeah. Saya pergi acceleration. Acceleration betul. Okay. Pecutan graviti. Magnet dah on. Dah on. So cikgu lekat dekat sini. Okey. Lekatkan. So Mira jatuhkan bola tersebut. Baik, saya akan cuba jatuhkan dia. Okey, bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3. Okey. So kita perhatikan. Tadi Mira dapat bacaan 188. Berapa yang ni? Bacaan kedua. 188.33. 33. Jadi dekat sini cikgu masukkan dalam formula Mira? Boleh. Okey.
dekat sini. Yang bacaan kedua? Yang bacaan kedua ialah bacaan kedua 343.89. 343.89 darab 10 negatif 3. So kuasa 2 tolak dengan bacaan pertama? Bacaan pertama dia ialah 188.33. 188.33. Okey, jadi dekat sini Mira tengok kita kat sini 2 darab 0.4 lah. Kena tukar semua cikgu. Ya, kena tukar. Jadi bila kita buat pengiraan yang ini, Mira boleh kira macam biasa macam tadi. Bila kena guna kalkulator, cuma cikgu nak tunjuk dekat sini. Kalau bacaan pertama tadi, photogate 1, sebenarnya tak berubah. Dia macam hampir sama dengan bacaan yang first tadi. Sebab apa? 188.33 milisaat ini diambil daripada pelepas sehingga photogate pertama. Okay. Kita tak ubah kan? Jadi bila kita tak ubah, kalaupun kita ubah bacaan dekat sini, nampak tak? Dia masih seragam. Sebab apa? Dia ialah masa yang diukur daripada pelepas hingga photogate pertama. Okey. Okay, tetapi T2 berbeza sebab kadar jaraknya pun berbeza. Sebab jaraknya dah berubah. Mula-mula ini 30. So bila besar lagi jarak, masa tu semakin bertambah. Oh, begitu. Okey, dan saya yakin bacaan yang kita akan dapat pun dalam lingkungan 9.8. Tapi kan cikgu, tadi yang kita buat untuk yang manual, kita dapat bacaan dalam lingkungan 9.5. Kenapa cikgu? Okey, so tadi kita tengok berbeza kan? Jadi cikgu bagi tahu bacaan pecutan graviti yang sebenar okay, pada permukaan bumi ialah 9.81 ms negatif 2. Okay. Tetapi bila kita jalankan tadi, Mira buat dengan cikgu tadi eksperimen menggunakan jangka masa detik, kita dapati kita cuma dapat 9.5. Jadi berbeza sedikit. Walaupun sedikit sebenarnya besar tu dalam fizik, Mira. Betul. Okay? Jadi dekat situ sebenarnya wujud rintangan lain, daya lain yang mengubah bacaan Mira tersebut. Okay. Kan tadi kita guna alat tu kita berlaku geseran dengan jangka masa detik kan? So geseran tu telah mengubah nilai tersebut. So kita dapat tak tepat. Oh, begitu. Jadi kalau nak dapat tepat macam mana? Kita kena kurangkan ralat ke cikgu, betul? Ya, kena kurangkan ralat dan kalau boleh kita gunalah alat yang canggih. Ya, yang lebih mudah, efektif dan juga akurat, tepat. Ya, betul. Okey, itu dia cikgu. Okey, di ruangan masa terakhir ni cikgu, mungkin ada sedikit kesimpulan daripada cikgu Nora sendiri tentang apa yang kita belajar hari ini selama satu jam. Silakan cikgu. Okey, so terima kasih Mira. Jadi dekat sini hari ini kita telah belajar gerakan jatuh bebas. Okey, kita mencari nilai pecutan graviti menggunakan dua alat iaitu photogate dan jangka masa detik. Okey, jadi kat sini cikgu nak bagi tahu. Okey, photogate ni bukan hanya untuk mengira pecutan graviti sahaja. Okey, Mira boleh tengok tadi butang-butang dia ada banyak kan? Betul. Jadi sebenarnya photogate ini berfungsi untuk kegunaan-kegunaan lain, eksperimen seperti mengira hal laju, mengira momentum, mengira semua gerakan linear lah, macam tu. Jadi ada banyak eksperimen boleh guna. Okey, itu dia. Dan yang paling penting sekali kita kena ingat untuk pecutan graviti yang tepatnya ialah 9.81. Jangan lupa yang di belakang iaitu milisecond negatif 2. Okey, itu dia. Meter second, bukan milisecond. Macam mana ni dah akhir pun tak faham lagi ke? Silap sikit. Silap sikit. Tak apa, lepas ni kita panggil lagi Cikgu Nora. Okey, ajar lagi banyak topik ya Cikgu. Terima kasih banyak-banyak Cikgu atas perkongsian hari ini. Terima kasih. Terima kasih juga kepada anda yang di rumah. Tapi jangan ke mana kerana selepas ini kita ada lagi satu kelas mahir. Jadi kalau nak tahu lepas ini nak belajar apa, nampak macam ada chef pula yang masuk kelas mahir ini kan. Jadi kalau nak tahu, kita kembali selepas ini hanya di Mahir Didik TV KPM. Bye. Assalamualaikum.
KPI.